Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Nofarizian binti Muhammad Zain atau panggilan mesra Cikgu Izzy, mengajar mata pelajaran Matematik Tingkatan 5 di Sekolah Menengah Integrasi Sains Tahfiz, Majlis Agama Islam, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Apa khabar murid-murid semua? Cikgu harap anda berada dalam keadaan sihat. Pada sesi pembelajaran hari ini, kita akan mempelajari tajuk Penyelesaian Persamaan Linear Serentak dengan menggunakan kaedah matriks. Sudahkah anda bersedia? Cikgu harap anda telah bersedia dengan buku teks Matematik Tingkatan 5, buku catatan, kalkulator dan peralatan menulis. Murid-murid, di akhir sesi pembelajaran, cikgu berharap anda akan dapat yang pertama, menulis persamaan linear serentak dalam bentuk matriks. Kedua, menentukan nilai X dan nilai Y dalam matriks peringkat 2 darab 2, A, B, C, D darab matriks peringkat 2 darab 1. X, Y sama dengan matriks peringkat 2 darab 1, HK menggunakan matriks songsam. Ketiga, menyelesaikan persamaan linear serentak dengan menggunakan kaedah matriks. Dan terakhir, menyelesaikan masalah menggunakan kaedah matriks. Murid-murid, penyelesaian persamaan linear serentak bermaksud kita dikehendaki mencari nilai X dan nilai Y yang dapat memenuhi persamaan tersebut. Semasa di tingkatan 3, anda telah mempelajari 3 kaedah menyelesaikan persamaan linear serentak, iaitu kaedah penghapusan, kaedah penggantian atau kaedah graf. Murid-murid, pada hari ini, cikgu akan menerangkan bagaimana untuk mencari nilai X dan nilai Y menggunakan kaedah matriks. Untuk menyelesaikan persamaan linear serentak dengan kaedah matriks, cikgu akan terangkan langkah-langkah bagaimana untuk mendapatkan nilai X dan nilai Y. Sila lihat paparan. Persamaan pertama, 2X tambah 3Y sama dengan 8. Dan persamaan kedua ialah 6X tambah Y sama dengan 7. Perhatikan, terdapat dua pemboleh ubah iaitu X dan Y bagi kedua-dua persamaan linear. Contoh seterusnya, persamaan pertama, negatif 2Q tambah 4R sama dengan 10. Persamaan kedua ialah Q tolak 3R sama dengan 8. Dua pemboleh ubah bagi kedua-dua persamaan ialah Q dan R. Murid-murid, secara amnya, dua persamaan linear serentak ditulis seperti paparan. Persamaan pertama ialah AX tambah BY sama dengan H. Manakala, persamaan kedua ialah CX tambah DY sama dengan K. Cikgu akan terangkan bagaimana untuk menulis persamaan serentak dalam bentuk matriks. A dan C merupakan pekali bagi pemboleh ubah X yang akan ditulis sebagai lajur pertama bagi matriks peringkat
2 darab 2. B dan D merupakan pekali bagi pemboleh ubah Y yang akan ditulis sebagai lajur kedua matriks 2 darab 2. Seterusnya, pemboleh ubah X dan pemboleh ubah Y akan ditulis dalam bentuk matriks lajur di sebelah kanan matriks 2 darab 2. Persamaan matriks yang lengkap akan disamakan dengan matriks lajur H dan K. Ingat, murid-murid. A, B, C, D, H dan K adalah pemala, manakala X dan Y merupakan pemboleh ubah. Mari kita lihat contoh bagaimana untuk menulis persamaan linear serentak dalam bentuk persamaan matriks. Di paparan sekarang, persamaan pertama, 3X tambah 4Y sama dengan 10. Manakala, persamaan kedua ialah 5X tolak 2Y sama dengan 8. Murid-murid, perhatikan pekali bagi X, persamaan pertama ialah 3. Pekali bagi X, persamaan kedua ialah 5. Nombor 3 dan nombor 5 akan ditulis sebagai lajur pertama bagi matriks peringkat 2 darab 2. Manakala, pekali bagi Y, persamaan pertama ialah 4. Pekali bagi Y, persamaan kedua ialah negatif 2. 4 dan negatif 2 akan ditulis sebagai lajur kedua bagi matriks peringkat 2 darab 2. Pemboleh ubah X dan pemboleh ubah Y akan ditulis sebagai matriks lajur di sebelah kanan matriks 2 darab 2. Untuk melengkapkan persamaan matriks, anda perlu samakan dengan matriks lajur iaitu 10, 8. Persamaan yang lengkap seperti dipaparkan. Murid-murid, di paparan sekarang ialah dua soalan untuk anda cuba menulis persamaan linear serentak dalam bentuk persamaan matriks. Cikgu harap anda cuba menjawab sekarang. Murid-murid, bagaimana dengan penyelesaian soalan A dan soalan B itu tadi? Cikgu harap anda dapat menulis persamaan matriks dengan tepat dan betul. Mari kita sama-sama menyemak jawapan bagi soalan A. Jawapan soalan A ialah 2, 7, negatif 1 dan 3 darab matriks lajur X dan Y sama dengan matriks lajur sifar negatif 13. Untuk soalan B, perhatikan persamaan linear yang pertama. 4X sama dengan 5Y. Persamaan tersebut belum ditulis dalam bentuk AX tambah BY sama dengan H. Oleh itu, anda perlu menulis persamaan tersebut menjadi 4X tolak 5Y sama dengan sifar. Persamaan kedua ialah 8X tolak 15Y sama dengan negatif 1. Jawapan persamaan matriks bagi soalan B ialah 4, negatif 5, 8, negatif 15 darab matriks lajur X, Y sama dengan sifar negatif 1. Bagaimana, murid-murid?
cikgu harap anda dapat menulis persamaan matriks bagi dua soalan tersebut dengan tepat. Tahniah cikgu ucapkan. Murid-murid, seterusnya cikgu akan menerangkan bagaimana menentukan matriks laju X dan Y dalam persamaan matriks menggunakan matriks songsang. Murid-murid, imbas kembali, apakah matriks songsang yang telah Cikgu Izzy terangkan pada pembelajaran yang lepas? Jika 5 didarab dengan songsangan bagi 5, iaitu 1/5 ditulis sebagai 5√1. Jawapannya ialah 1. Paparan sekarang ialah 5x sama dengan 10. Untuk jadikan x sebagai tajuk, kita hapuskan bekali bagi x iaitu 5. Menggunakan konsep keseimbangan, kita perlu darabkan 5√1 di sebelah kiri, begitu juga di sebelah kanan. 5√1 darab dengan 10. Sila perhatikan baris ketiga. 5√1 darab 5, jawapannya ialah 1. 1√x sama dengan 5√1 darab 10. X sama dengan 1/5 darab 10. X sama dengan 2. Sekarang, kita akan kaitkan konsep matriks songsang dengan paparan seterusnya. Katakan matriks A sama dengan A, B, C dan D. Dan matriks A darab matriks laju X, Y sama dengan matriks laju H, K. Pembelajaran sebelum ini, Cikgu Izzy ada menerangkan matriks A darab matriks songsang A sama dengan matriks identiti. Murid-murid, perhatikan persamaan matriks A darab matriks laju XY sama dengan matriks laju HK. Sekali lagi, konsep keseimbangan persamaan perlu dilakukan di sini. A√1 perlu ditulis di kedua-dua belah persamaan. A√1 darab A darab matriks XY sama dengan A√1 darab matriks HK. Ingat murid-murid, A√1 darab A ialah matriks identiti. Oleh itu, jalan kerja baris seterusnya menunjukkan identiti darab matriks laju XY sama dengan A√1 darab matriks laju HK. Seterusnya, A√1 ialah matriks songsang bagi A. Anda perlu menggantikan rumus matriks songsang dalam baris seterusnya. Oleh itu, matriks laju XY sama dengan 1/ A darab D tolak B darab C darab D negatif B negatif C A darab matriks laju HK. Perhatikan murid-murid, kedudukan D dan A telah bertukar, manakala B dan C telah bertukar tanda menjadi negatif B dan negatif C. Paparan menunjukkan contoh untuk mencari nilai X dan nilai Y menggunakan kaedah matriks songsang. Jalan kerja bagi soalan ini
anda perlu menulis matriks songsang bagi 4, 5, 2, 3 darab matriks 4, 5, 2, 3 darab X, Y sama dengan matriks songsang 4, 5, 2, 3 darab matriks 3, 1. Pendaraban matriks songsang 4, 5, 2, 3 dengan matriks 4, 5, 2, 3 hasilnya ialah matriks identiti. Matriks identiti darab matriks laju X, Y sama dengan 1 per 4 darab 3 tolak 5 darab 2 darab 3 negatif 5 negatif 2 4 darab 3 1. Cuba anda perhatikan kedudukan 3 dan 4 telah bertukar, manakala 5 telah berubah menjadi negatif 5, manakala 2 berubah menjadi negatif 2. Penyelesaian pada baris seterusnya, anda perlu membuat pendaraban matriks 2 darab 2 dengan matriks laju 3, 1. Baris pertama, 3 darab 3 tambah negatif 5 darab 1. Bagi baris kedua, negatif 2 darab 3 tambah 4 darab 1. 1 per 2 kurungan baris pertama, 9 tolak 5. Manakala baris kedua, negatif 6 tambah 4. Tutup kurungan. Seterusnya, hasil pendaraban 1 per 2 dengan matriks 4 negatif 2 ialah 2 negatif 1. Oleh itu, matriks laju X, Y sama dengan matriks laju 2 negatif 1. Murid-murid, paparan menunjukkan bagaimana untuk menyelesaikan persamaan linear serentak dengan menggunakan kaedah matriks. Persamaan pertama, 3X tolak 2Y sama dengan 8. Persamaan kedua, 5X tolak 4Y sama dengan 13. Langkah pertama, anda perlu menulis persamaan linear serentak dalam bentuk persamaan matriks. Sila lihat paparan. Menggunakan rumus untuk mencari matriks songsang bagi matriks 3, negatif 2, 5 dan negatif 4, jadikan matriks laju X, Y sebagai tajuk sama dengan 1 per 3 darab negatif 4 tolak negatif 2 darab 5 darab negatif 4 2 negatif 5 3 darab 8 13. Sekali lagi, anda perlu melakukan proses pendaraban 1 per negatif 2 darab matriks negatif 4, 2, negatif 5, 3 darab 8, 13. Hasilnya ialah matriks laju X, Y sama dengan 3, 1 per 2. Oleh itu, nilai X ialah 3, manakala nilai bagi Y ialah 1 per 2. Seterusnya, kita akan mempelajari menyelesaikan masalah melibatkan matriks. Dalam proses menyelesaikan masalah, anda perlu mengikuti 4 langkah berikut. Pertama,
anda perlu memahami masalah. Kedua, anda perlu merancang strategi penyelesaian masalah. Ketiga, melaksanakan strategi. Dan yang terakhir ialah menyemak jawapan. Murid-murid, paparan menunjukkan contoh soalan penyelesaian masalah. Mari kita sama-sama baca contoh soalan ini. Sebuah restoran menjual jus oren dan jus apple di dalam dua jenis gelas, iaitu gelas kecil dan gelas besar. Harga bagi jus buah-buahan gelas kecil dan gelas besar masing-masing ialah ringgit Malaysia X dan ringgit Malaysia Y. Pada suatu hari, restoran itu menjual 30 gelas kecil jus oren, 20 gelas besar jus oren, 50 gelas kecil jus apple dan 40 gelas besar jus apple. Jumlah pendapatan daripada jualan jus oren dan jus apple masing-masing ialah ringgit Malaysia 240 dan ringgit Malaysia 440. Hitung harga gelas kecil dan harga gelas besar jus buah-buahan. Selepas membaca soalan, anda perlu memahami dan mengenal pasti kata kunci mengikut kehendak soalan. Kata kunci yang pertama ialah gelas kecil yang diwakili oleh pemboleh ubah X, manakala gelas besar diwakili oleh pemboleh ubah Y. Anda boleh menggunakan jadual bagi meringkaskan maklumat yang diberi dari soalan. Sila lihat paparan. Pada langkah merancang strategi, anda boleh meringkaskan persamaan pertama dengan membahagikan setiap sebutan dengan faktor sepunya terbesar 10. Oleh itu, persamaan pertama yang baharu ialah 3X tambah 2Y sama dengan 24. Begitu juga dengan persamaan 50X tambah 40Y sama dengan 440 dibahagikan dengan faktor sepunya terbesar 10. Oleh itu, persamaan kedua yang baharu ialah 5X tambah 4Y sama dengan 44. Murid-murid, imbas kembali kehendak soalan. Soalan ini mengkehendaki anda menyelesaikan masalah dengan menggunakan kaedah matriks. Persamaan linear serentak yang telah dibentuk akan ditulis dalam bentuk persamaan matriks. Matriks 3, 2, 5, 4 darab matriks laju X, Y sama dengan matriks 24, 44. Perhatikan baris penyelesaian seterusnya. Anda perlu jadikan matriks XY sebagai tajuk. Matriks XY sama dengan 1 per 3 darab 4 tolak 2 darab 5 darab matriks 4, negatif 2, negatif 5, 3 darab matriks 24, 44. Anda perlu melakukan proses pendaraban 1 per 2 darab matriks 4, negatif 2, negatif 5, 3 dengan matriks 24, 44. Seterusnya, 1 per 2 darab hasil pendaraban 2 matriks tadi, iaitu
1 per 2 darab 8 menghasilkan 4, manakala 1 per 2 darab 12 menghasilkan 6. Maka, matriks XY sama dengan matriks 4, 6. Oleh itu, nilai X yang mewakili harga jus buah-buahan gelas kecil ialah ringgit Malaysia 4, manakala nilai Y mewakili harga jus buah-buahan gelas besar ialah ringgit Malaysia 6. Untuk menyemak jawapan, anda boleh ganti nilai bagi X sama dengan 4 dan Y sama dengan 6 dalam persamaan 30X tambah 20Y sama dengan 240. Perhatikan paparan. 30 darab 4 tambah 20 darab 6 menghasilkan 240 bagi hasil jualan jus oren. Begitu juga bagi hasil jualan jus apple. Gantikan dalam persamaan nilai X sama dengan 4 dan nilai Y sama dengan 6. 50 darab 4 tambah 40 darab 6 menghasilkan 440. Murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu Izzy berharap anda dapat memahami apa yang telah Cikgu Izzy ajar dan terangkan pada hari ini. Semoga anda dapat menulis persamaan linear serentak dalam bentuk matriks. Seterusnya, dapat menentukan nilai X dan nilai Y menggunakan matriks songsang. Cikgu Izzy juga berharap anda dapat menyelesaikan persamaan linear serentak dengan menggunakan kaedah matriks. Dan yang terakhir, anda dapat menyelesaikan masalah melibatkan matriks. Semoga anda rajin membuat latihan di rumah dan berusaha bersungguh-sungguh bagi mencapai kecemerlangan mata pelajaran matematik. Sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.